makan dekat tempat tu, okey? Hey, it's not that bad, okey? Tempat tu jual sayur je! Ingat kita ni anak ke? Tempat tu jual healthy food! Di, semua orang tahu yang healthy food maksudnya makanan tak sedap. Kualiti dia. Audio pun dengar macam tak dengar je kan. Kau nak tahu sebab apa?
Sebab kita orang tak ada sponsor. Macam mana dapatkan sponsor? Kau kena share banyak-banyak, share. Sampai pakcik-pakcik kau yang kaya tu terbuka hati nak sponsor kita orang. Ha, so, dia orang lagi sukai. Ha, share. Subscribe. Bersama